Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita dikejutkan oleh HP dengan line up laptop terbaru mereka. Kalau sebelum ni mereka keluarkan line up laptop gaming iaitu HP Victus, kali ni mereka keluarkan HP Pavilion Aero. Walaupun nama dia ada unsur gaming sikit, HP Pavilion Aero tu macam Gigabyte Aero kan. Walaupun nama dia ada unsur gaming, tapi laptop ni bukanlah sebuah laptop gaming. Sebaliknya, ini adalah Ultrabook. Dia nipis, ringan dan saya dapat sahkan kepada anda yang performance dia mantap. Even slightly better dengan sesetengah gaming laptop yang harga lebih kurang dia lah. Dalam video kali ni, saya tak nak sentuh HP Aero dari perspektif seorang gamer, tapi saya nak sentuh dia dari perspektif seorang student. Saya kebelakangan ni, saya suka layan TikTok yang British accent be alike. Harry Potter, excuse me, please give me a Saya tak tahulah pronunciation saya betul ke tak, tapi menarik lah, benda ni menarik. Okey, dalam video kali ni macam saya bagi tahu, saya akan review HP Aero dari perspektif seorang student. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Dekat channel YouTube Monaliza ni, kami publish video hari-hari. Bukan sekali seminggu, bukan 2 kali seminggu, tapi hari-hari. That's why anda kena tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia tu. Jom! Macam biasa, kita sembang bab fizikal dululah. HP Aero yang saya review ni, color dia tu HP panggil sebagai pale rose gold. Lawa, dia memang lawa. Kalau dapat tengok depan-depan tu dengan material magnesium alloy dan finishing glossy matte, memang nampak premium lah. Rasanya kalau orang perempuan tengok ni, auto buy kot. Laptop ni ringan, berat dia bawah 1 kg which is 960 gram dengan ketebalan hanya 1.4 cm. Memang nipis. Dari segi portability tu memang terbaik ah. Keyboard untuk HP Aero ni ada backlit yang berwarna putih, sangat terang. Kemudian touchpad dia besar, support Windows Precision dan dia ada satu fingerprint scanner yang sangat responsif. Ada satu benda yang anda kena betul-betul aware sebelum beli HP Pavilion Aero ni, iaitu dia punya size. Size laptop ni sangat kecil untuk tahun 2021. Skrin dia 13.3 inci dengan ratio 16:10. Yang biasa kita jumpa dekat luar sana tu sama ada 14 inci ataupun 15.6 inci dengan skrin ratio 16:9. Somehow, berdasarkan pengalaman saya menjual laptop dekat Monaliza ni, saiz sesebuah laptop memainkan peranan yang sangat besar untuk seseorang tu beli. Walaupun masa awal-awal dia datang bincang dan kita cerita tentang dia, spesifikasi, performance dia macam mana, dia angguk setuju, tapi masa dia nak bayar tu dia tanya balik, saiz laptop ni berapa dek? Kita pun bagi tahu 14 inci. Dia pun, saya nak 15.6. Tak boleh ke cari yang besar sikit? Which is benda tu ridiculous kot. Kita nak pergi buat sebuah laptop yang besar untuk dia kan. Tapi luckily lah dia tanya benda tu sebelum dia bayar. Kalau dah bayar, pening kepala saya nak jawab dengan tim account Monaliza, nak refund dan sebagainya. That's why anda kena aware tentang size screen dia ni betul-betul. In case anda nak screen yang lagi besar, rasa macam 13.3 inci ni kecil sangat, nak buat kerja pun susah, sebenarnya tak ada isu pun sebab dia dah jadi satu norma baru untuk kita guna secondary monitor. Macam kebanyakan MacBook Air user gunalah. Dia ambil satu kabel HDMI, lepas tu cucuk dekat monitor, settle masalah bosku. Sebut tentang HDMI port, input-output connection laptop ni bagi saya lengkap sebagai sebuah Ultrabook untuk tahun 2021. HP tak ada korbankan something yang besar dekat HP Pavilion Aero ni. Dia ada HDMI port, dia ada USB-A 3.0, ada USB-C yang support DP dan juga power delivery, dan hujung dia tu ada combo audio jack untuk sisi belah kiri. Manakala sisi belah kanan pula ada power jack dan juga
USB-A 3.0. Saya try charge HP Aero melalui USB-C port yang ada belah kiri laptop ni. Saya guna J5 Create multi charger yang saya review sebelum ni, dan yes, hasil dia kita boleh charge HP Aero melalui USB-C port yang ada belah kiri laptop ni. So katakan anda nak bermusafir, anda ada smartphone, anda ada tablet, and anda ada HP Aero ni, anda dah tak perlu nak bawa banyak-banyak charger. Anda boleh tinggalkan charger HP Aero dekat rumah anda. Anda just bawa satu multi charger yang support PD charge macam contoh J5 Create yang saya review sebelum ni. Mudah kan? So, video dan juga audio yang anda tengok, tonton, dengar sekarang, saya record menggunakan webcam yang ada dekat HP Aero dan juga built-in microphone, which is quality dia bagi saya okey lah nak guna untuk online meeting. Alright, seterusnya tentang screen, which is tadi saya dah bagi tahu kepada anda tentang dia punya size 13.3 inci dengan ratio 16:10. Screen dia ni guna panel jenis IPS, brightness dia tinggi 400 nits dengan sRGB 100%. Warna image yang kita nampak dekat skrin dia ni lawa dan dalam masa sama somehow lembut lah. Nak guna untuk layan YouTube, untuk edit gambar, edit video, tak ada masalah, lancar. Oh ya, bezel untuk skrin dia nipis. That's why saya yakin kalau anda dapat tengok laptop ni depan-depan, first impression anda akan rasa macam laptop ni mahal gila lah. Sebut tentang edit gambar, edit video, antara soalan yang banyak ditanya bila saya bercerita tentang laptop student ni, adakah laptop ni boleh run AutoCAD dan juga Sketchup? Untuk HP Aero ni saya dah test dengan Sketchup dan dia boleh run. Dia meet requirement yang Sketchup letak. Cuma kalau nak kerja-kerja heavy memang tenat ah. Since saya tak pandai sangat main dengan Sketchup ni, saya just boleh main dengan 2D model macam tu. Bila guna untuk main dengan 2D model, buat apa kita cakap, buat lukisan kejuruteraan lah kot. Kita buat benda-benda macam tu tak ada masalah. Dan saya ada download juga 3D model dari website untuk tengok ada masalah tak kalau kita main dengan orbit ke, kita tukar-tukar view dia ke. Jujur saya bagi tahu kepada anda ada lagging sikit lah. That's why saya simpulkan yang HP Pavilion Aero ni kalau anda nak guna untuk AutoCAD, nak guna untuk SketchUp, untuk pembelajaran, maksudnya kegunaan yang biasa-biasa, tak ada masalah. Tapi kalau anda nak guna dia untuk kerja yang heavy, untuk betul-betul kerja orang kata, saya tak recommend. Alright, tentang internet pula, HP Aero ni tak ada LAN port but dia ada Wi-Fi 6 AX201. Saya buat speed test dalam studio saya and memang dapat 100 megabit per second. Thumbs up HP. Dan saya lupa nak highlight kepada anda yang HP Aero ni bila kita buka dia dari kotak dia, dia dah pun di-upgrade ke Windows 11. So anda akan dapat satu UI Windows yang baru, yang lebih kemas dan nampak lebih profesional. In case anda tertanya-tanya macam mana nak update ke Windows 11 dari Windows 10 yang anda sedang guna sekarang, anda boleh klik link video yang saya letak pada hujung video nanti sebab saya dah pun buat video tutorial untuk upgrade ke Windows 11. Oh ya, ini performance storage untuk HP Aero. Read speed dia saya boleh kata awesome. Saya dapat lebih dari 3500 megabit per second. Manakala untuk write speed dia saya dapat lebih kurang 3000 megabit per second. Satu performance yang mantap. Loading dan saving memang laju gila weh. Seterusnya bab gaming. Untuk gaming ni saya tak test banyak sebenarnya sebab based on spec dia, saya judge yang dia tak boleh nak carry game sangat. Kalau Dota tu maybe boleh main tapi kita kena set ke low ataupun very low setting lah. Anda tengok dia punya spek, dia pakai Ryzen 5 5600U U series untuk mobility. Lepas tu RAM dia 8GB, lepas tu dia punya storage NVMe SSD 512 dan graphic card dia just pakai integrated graphic card. So tak logik kalau dia boleh carry game But bila saya test, ini graph gaming yang saya dapat untuk Dota 2, Valorant dan juga Apex Legend. Untuk Apex Legend tu memang tak boleh main low setting, memang keluarlah result 30 FPS tu. Tapi bila main game tu memang ada tempat-tempat yang sangkut orang kata. So bagi saya tak boleh main. Cuma untuk Dota 2 dan Valorant, seriously saya tak expect dia boleh carry game ni dengan best dan juga highest setting.
terbaik Macam biasa, klip gameplay ada pada akhir video nanti untuk anda nilai sendiri performance dia macam mana. Sebagai konklusi, untuk HP Pavilion Aero ni dengan harga RM3,549 Malaysia, ini adalah Ultrabook kedua terbaik yang ada dalam pasaran kita. Yang pertama Realme Book, yang tu saya tak boleh nafikan kepada anda, dan yang kedua HP Pavilion Aero ni. Dia kecil, ringan, sedap untuk kita bawa ke mana-mana. Kemudian kalau anda nak keluarkan display dari dia, anda boleh keluarkan dua display serentak, satu dekat HDMI port dan satu lagi dekat USB-C. Lepas tu kalau anda jenis nomad, anda bergerak ke merata-rata, anda boleh beli satu multi charger yang support PD charging tu. Anda boleh bawa tu, anda dah boleh tinggal dia punya adapter dekat rumah, sebab anda just perlukan multi charger tu sahaja. Dari segi performance gaming, unexpectedly, surprisingly, dia mampu carry Dota 2 Valorant dengan sangat baik, walaupun dia punya processor tu adalah U series. Untuk game lain saya tak berani jamin kepada anda lah. Tentang Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Sketchup, AutoCAD, anda boleh guna untuk belajar ataupun kita kata light usage. Tapi kalau heavy tu saya tak recommend juga. Harga dia RM3,549 Malaysia. Kalau anda nak yang lagi power, maybe anda boleh beli abang dia. Saya rasa sesuai kalau kita panggil kakak kot, sebab warna dia pale rose gold. So kakak dia pun warna rose gold juga. So kakak dia yang guna Ryzen 7 dengan QHD display, 2K display, pada harga RM3,899 Malaysia. Ketika video ni direkod, iaitu Oktober hari ni berapa bulan Oktober, tak ada bateri lah pula. Tak ada bateri pula. Tapi masa video ni direkod, kalau dekat Monaliza pun stok ada dalam 20 biji. Saya yakin anda boleh cari stok dia dalam pasaran kita lah. Saya yakin ada banyak stok dalam pasaran dan anda boleh beli. Bukan saja dekat Monaliza, atau anda boleh beli dekat mana-mana kedai yang saya letak link dia dalam description box below. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi. The search continues. Very well. The enemy's middle tower has fallen. Gain strength. Attention. There is a new kill leader. Level 2. New kill leader. Eyes out, farm. All Father, give me sight.
Enemy spotted mid. You are